Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian Sebelum itu saya nak tanya saya mau tanya pendapat kamu. Mahadir dan Anwar, siapa lebih baik? <laughs> siapa lebih baik Mahadir ataupun Anwar Ibrahim? Kedua-duanya ada kelebihan, kedua-duanya ada kekurangan. Tetapi yang pasti Mahadir lawan Anwar yang belum tamat. Ah, nampaknya di antara Anwar Ibrahim dan uh, dan juga Mahadir menurut penganalisis politik dan pemerhati politik mereka masih belum tamat Ma, masih belum tamat meskipun sudah menjangkau usia hampir seabad namun tiada siapa yang mampu menafikan kesungguhan penglibatan Tun Mahathir dalam arena politik untuk peranggan pertama itu saya mau beri komen sedikit saya mau beri ulasan sedikit kesungguhan Tun Mahathir ini pada pendapat saya sudah melampaui melebihi batasnya dirinya sendiri. Pada hemat saya, pada pendapat saya sepatutnya Tun Mahathir berhentilah di dalam arena politik pada usianya sekarang. Saya fikir pada usia dia sekarang ini paling sesuai dia ialah untuk dia selalu ke masjid, selalu ke surau, selalu mendengar ceramah agama, selalu membuat amal ibadah dan membuat amal untuk bekalan pada kehidupan seterusnya dan bukan lagi berpolitik. Pada hemat saya, beliau sudah cukup masanya beliau meninggalkan keluarganya kerana sibuk dengan tugas Perdana Menteri, tugas sebagai uh, ahli politik dan sebagainya. Mungkin ini masanya yang terbaik untuk Mahathir bersama dengan cucunya dan keluarganya. Beliau yang mula terlibat dalam politik sejak tahun 1946 lagi. Bekas Perdana Menteri keempat dan ketujuh itu boleh dikatakan adalah antara ahli politik tanah air paling lama dan mempunyai banyak sumbangan di peringkat nasional serta antarabangsa. Baru-baru ini Dr. Mahathir sekali lagi mencuri perhatian ramai apabila beliau menyentuh mengenai tempoh 100 hari Tempo 100 hari pentadbiran Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim yang didakwa Tiada sebarang perubahan membanggakan yang ditonjolkan Kita ingat balik kunun 100 hari dulu kad 100 hari uh, Mahadir dulu waktu Pakatan Harapan Apa yang dia buat Apa yang dia buat Kalau mau lihat Sesuatu yang cukup hebat Tunggulah Mahadir mentakbir Malaysia 20 tahun, tunggulah Anwar mentakbir 10 tahun barulah kita nampak apa yang Anwar dapat lakukan. Kemudian baru boleh bandingkan dengan Mahadir pada 20 tahun. Ha, tak adil lah, baru 100 hari nak dibanding dengan 20 tahun, baru sekarang pun dah umur hampir seabad tak adil lah. Jelas beliau Anwar hanya sekadar menambur janji untuk membawa perubahan kepada rakyat. Dr. Mahathir dilihat seperti mencari pasal dengan Anwar kerana turut menyatakan parti utama bangsa Melayu di bawah kerajaan perpaduan tidak mempunyai kuasa utuh terhadap pentadbiran negara. Ia ditambah dengan dakwaan terhadap kerajaan pimpinan ahli parlimen Tambun itu yang berkemungkinan membuat perubahan kawasan pilihan raya dengan mengurangkan jumlah kawasan Melayu berbanding kawasan bukan Melayu katanya umum mengetahui isu politik antara Mahathir dan Anwar bukanlah satu perkara yang baru mereka memang sudah bersengketa dari dulu lagi sampai sekarang bermula pada ketika Anwar Ibrahim dipenjarakan diambil tindakan dan sebagainya kedua-dua mereka pernah saling berganding bahu bermula 1993 Dr. Mahathir ketika itu merupakan Perdana Menteri melantik Anwar sebagai timbalan Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan Sehinggalah disusuli dengan pemecatan Anwar pada tahun 1998 yang disifatkan rakyat amat mengejutkan Anwar kemudiannya pula dipenjarakan atas dakwaan kesalahan rasuah dan kesalahan liwat sehingga menzahirkan gelombang kemarahan rakyat pada pilihan raya umum ke-10 PRU10 Meskipun demikian, kemarahan rakyat terhadap bekas ahli parlimen Langkawi surut seketika setelah jawatannya sebagai Perdana Menteri pada masa itu dilepaskan kepada Tun Abdullah Ahmad Badawi pada tahun 2003. Hubungan beliau dengan Anwar dilihat kembali rapat selepas gabungan Pakatan Harapan PH yang dipimpin menumbangkan pentadbiran Barisan Nasional pada pilihan raya umum ke-14 sehingga diangkat kembali menjadi Perdana Menteri. Rakyat sedikit sebanyak mula menaruh reaksi positif terhadap hubungan kedua-duanya termasuk proses menaikkan Anwar sebagai Perdana Menteri bagi menggantikan beliau. Sangkaan tersebut bagaimanapun meleset apabila Dr Mahathir meletakkan jawatan berikutan krisis politik antara parti utama negara pada masa itu yang kemudiannya menyaksikan Tan Sri Mahyuddin Mayassin dipilih menjadi Perdana Menteri. Hubungan beliau dengan Anwar kemudian menjadi tanda tanya dan suram ditambah dengan penubuhan parti pejuang tanah air pejuang yang menjadikan jurang kelihatan semakin besar dengan penyertaan Dr. Mahathir dalam parti pribumi uh, Bui Putra Perkasa Malaysia atau Putra baru-baru ini yang disifatkan sebagai pergerakan ultra Melayu itu pertarungan beliau dan Anwar nampaknya belum lagi selesai apa yang menjadi persoalan sekarang ini adalah sampai bila perseteruan Berseteruan Di antara kedua-duanya akan berlarutan tadi suara rakyat bergema Di channel ini, bye-bye Salam sejahtera Malaysia Denyutnadi suara rakyat bergema Di channel ini Berita tergempal Seluruh Malaysia Terkejut dengan Gembar-gembur Kabar angin Tapi sebelum itu memang di Malaysia ini Sebelum Segala-gala menjadi benar semua bermula dengan yang disebut sebagai kabar angin. Sejak saya menjadi memerhati politik, juga mengulas politik dan sebagainya, saya mendapati memang segala sesuatu di Malaysia ini, terutama dalam politik, semua bermula dengan kabar angin. Bermula dengan kabar angin akhirnya menjadi kebenaran Tapi bukan semua juga lah kabar angin menjadi kebenaran Tapi kebanyakannya Nah sekarang ini pula heboh satu Malaysia kononnya ada kabar angin empat adun Pulau Pinang lompat parti. Empat adun Pulau Pinang lompat parti termasuklah daripada PPBM bersatu. Nampaknya berita itu memang menggemparkan. Tetapi selepas itu Wan Saiful Wan Jan yang sudah pun didakwa di mahkamah kerana kes minta rasuah dan terima rasuah 6.9 juta kalau saya tak silap. Buat satu kenyataan yang mengejutkan. Beliau berkata, empat ADUN Pulau Pinang tak lompat parti. Itu dakwa daripada Wan Saiful. Seorang ahli parlimen Perikatan Nasional semalam mendakwa empat ahli Dewan Undangan Negeri ADUN mereka di Pulau Pinang sebenarnya tidak pernah melompat parti. Sehubungan itu ahli parlimen Tasik Gelugor iaitu Datuk Wan Saiful Wan Jan berkata adalah tidak wajar usul untuk mengosongkan mengosongkan kerusi dikemukakan ke atas mereka pada sidang Dewan Dangan Negeri semalam. Katanya semua harus semua rakyat harus menyaksikan kesombongan gabungan DAP AMNO di Pulau Pinang yang hari ini iaitu semalam membawa usul ke Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang untuk mengosongkan kerusi empat adun Perikatan Nasional. Mereka kata ini disebabkan empat adun terbabit melompat parti. Tetapi faktanya ialah dua adun bersatu tidak pernah keluar bersatu dan dua adun PKR pula uh, dipecat. Tidak ada yang lompat parti katanya di Facebook hari ini. Katanya kerajaan DAP di Pulau Pinang didakwa seolah-olah mahu menghapuskan suara perikatan nasional di negeri itu. Katanya mereka boleh tunggu sehingga pilihan raya negeri PRN tetapi mereka tidak mahu. Mereka boleh pindah perlembagaan supaya selari dengan semangat akta anti lompat parti persekutuan tetapi mereka tidak mahu katanya. Tambahnya inilah kesombongan di AP UMNO dan kerakusan mereka membolot kuasa dengan menggunakan saluran perundangan. Persidangan Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang hari ini meluluskan usul pengisytiharan kekosongan 4 kerusi yang diwakili ADUN Bersatu mengikut pasal 14A kurungan 1 Perlembagaan Negeri Pulau Pinang. Jadi nampaknya uh, usul pengisytiharan kekosongan 4 kerusi yang diwakili oleh ADUN Bersatu mengikut pasal 14 kurungan 1 telah pun diluluskan. Speaker iaitu Datuk Lau Chow Kiang mengesahkan keputusan itu dicapai selepas selesai sesi perbahasan daripada semua adun yang mengambil bahagian dengan menyokongan. Majoriti adun sebelah suara bersetuju meluluskan usul itu. Chow Kiang meluluskan usul itu melalui undian suara selepas semua adun yang hadir menyatakan ya kedengaran lebih ramai dan kuat berbanding menyatakan tidak. Beliau mengumumkan senarai nama adun dan kerusi yang terbabit adalah adun seberang jaya Dr. Afif Baharadin, Bahardin Zulkifli Ibrahim adun Sungai Aceh. Kalig Mehtab Muhammad Ishak iaitu adun Bertam dan Zulkifli Mad Lazim adun Teluk Bahang. Empat adun berkenaan pada 16 Disember yang lalu juga gagal memperoleh kebenaran daripada Mahkamah Persekutuan untuk mencabar peruntukan mengikut enakmen anti lompat parti di negeri itu. Denyur Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.